Cinta itu buta dan juga boleh membutakan. Melukakan dan sukar untuk kita lupakan. Aku cinta padamu hanyalah ungkapan. Luahan yang jarang bermakna bila diucapkan. Ini pula cerita cinta sang pujangga. Bukan Arjuna Sita, bukan cinta dan bangga. Mungkinkah hayalan nakal mainan indah? Atau lamaran puitis dengan hasrat yang indah? Kau selalu di hati, tidak ku dekati. Sentiasa ada mata jahat yang memerhati. Tapi ku tak runsing, tidak mungkin rindu. Ku pusing lihat wajahmu di setiap penjuru. Senyuman di kaca, kisahmu ku baca. Perjuangan kita sama dukamu ku rasa. Aku pasrah saja pada yang esa. Kena ku tahu, dua dunia kita berbeza. Assalamualaikum, selamat malam. Okay, sekarang malam ni saya ada dua live. So saya tengah live juga dekat di bilik dan saya live dekat The Real Fafau. Dan malam ini anda bersama dengan Kak Melo. Okay, dekat IG The Real Fafau, saya offkan komen supaya malam ini bersama dengan di bilik Big COVID. Okay, kalau anda tengok ni program apa ni, setiap Isnin. Lepas tu kita ada macam baru start. Okay, kita baru start jam 11 malam. Welcome. Selamat datang. So kalau yang tengah tengok dekat The Real Fafau ni, bolehlah pergi ke Instagram di bilik. Lepas tu bolehlah bagi ucapan. Malam ni Kak Melu akan bacakan ucapan. Syikin, how are you girl? Macam tu. Okay, yang tengah menonton ni, kalau kita nak berikan apa-apa komen, tekan love je. So malam ni memandangkan kita Dato' Siti, belah sikit. Terima kasih. Okay, malam memandangkan kita tambah lagi 2 minggu. Okay, PKP kita. PKP kita. So malam ni lagu-lagu semua bertemakan 2. Atau suaramu yang jadi bahan tuturan. Ku bukan mahu hubungan tapi kejujuran. Hadiah sepatah darimu satu kesyukuran. 2 dunia, True Fat dan juga Dato' Siti Nurhaliza menghiburkan malam anda bersama dengan saya, Farah Fauzana. Kak Melo lupa. Bukan Farah Fauzana. My name is Melur. Okay. Kalau you all tengok tuduh I macam ni je, itu petanda I adalah Melo. Okay, faham tak? Faham eh? Bagus. So, malam ni Kak Melo nak berikan bantuan lah kepada anda yang teringin ataupun rindukan dekat ibu bapa, rindu dekat kasih, rindukan. Dan ni kita berbeza. Kita tahu 2 kali dah disebut. 2 kali dah disebut dunia kita berbeza. Berbezalah. Satu dekat di medan perang, adinda di dalam rumah. Okey, malam ni bersama dengan Kak Melo, kita akan pasangkan lagu-lagu yang berjudul 2. Cuma sekarang ni kita perlukan 2 interaksi kerana Kak Melo nak bacakan ucapan-ucapan korang. Kukulah korang ada lagu-lagu bertajuk 2. Boleh minta, tak boleh komen kan dekat The Real Fafau? Komen je kat live di bilik. Stress kan? I know. Okay. Guys, sambil-sambil tu kita dengarkan dulu lagu yang kedua ini. Sebelum saya beritahu kepada anda update tentang larangan terbaru tentang potong bulu. Apa Kak Melo ni? Cerita pasal potong bulu ni. Nanti ya, lepas kita dengarkan lagu daripada Sandrina, Goyang Dua Jari di bilik Beat. Kak Melo tak boleh lah dengan lagu-lagu macam ni. Kak Melo rasa Kak Melo nak bangun dan Kak Melo nak joget. Susah hati. Okay, kepada anda yang confused, this is not Farah Fauzana. This is M-E-L-W-A-R-A. Clever guys. Okay. Dan malam ini kita akan dengarkan lagu-lagu berjudul 2. Sebab 2 minggu lagi. Okay.
sangat perlahan-lahan. Suka melu nak dengar ucapan-ucapan Kak Melu. Dah nampak ni ucapan tadi ni yang korang tak boleh nak bagi komen dekat sini kan. Kak Melu bagi tahu eh. Sekali lagi pada The Real Fafa followers, yang Farfazana tu boleh pergi kat di bilik. Follow sekali dekat di bilik. Lepas tu macam ni, Syikin nak Kak Melu terima kasih. Ha, kata Syikin Latif kepada abang-abang polis dan juga abang askar. Oh, kenapa tukar lagu tadi ni? Tak apa. Lepas tu kena kesian sampai sunburn. Oh, sunburn katanya. Sabarlah nak buat macam mana. Lepas tu tahan kena maki pula. Jalan raya memang sesak sebab kita nak halang orang supaya jangan keluar rumah. Kita faham, kita faham. Thank you Syikin. Macam ni ucapan-ucapan macam ni yang kita nak dengar. Johan Johari, ha, apa-apa orang Penang. Kak Melu setia menanti bersama dengan you all semua. Nak berikan ucapan, pergi dekat di bilik. Tika Ika kata selalu buat keli hati lah. Johan Johari kata macam ustazah lah, teringat isteri lah tu. Nama kita Kak Melu, bukan Farah. Suami dia tengok kita. Okay. Ada lagi ucapan yang boleh Kak Melu bacakan sebelum Kak Melu update tentang potong apa tadi tu? Potong rambut. Siapa pula nyanyi ni? Terpaksa ku terima hakikat yang sebenar. Diri ini sebenarnya dicintai. Lagu Legacy ni, dua jiwa satu hati. Ingat ya Kak Melo. Legacy. Lagu malam ni again guys, kepada anda yang baru first time dengan Kak Melu dekat di bilik beat COVID-19. Kita nak beat COVID tu, kita nak beat the song. So malam ni lagu-lagu semua berjudul dua. Macam tadi lagu ni, dua jiwa satu hati daripada Kumpulan Legacy. Nice. Tak dapat bagi ucapan kan, tak boleh komen-komen kan. Tekan love saja dekat Dura Flava sebab dekat IG di bilik ni. Tahniah pada semua yang melalui tempoh 27 hari work from home, kata Azana Riah Mahat. Kita semua hebat. Of course. Sian kat akak atas ni yang husband dia main game. Kenapa Mios? Kak Melu nak bagi ucapan dekat husband saya yang 27 main game hari-hari. Azrin Azlan, kena salam kat suami. Suami macam tu yang Kak Melu cari sebenarnya. Acik Syifar kata dia, moga semua peralatan ditukunakan kesihatan yang baik. Amin. Tekan amin pula. Kalau amin tekan love. Love it. Nampak macam fau-fau kan? Tapi bukan. Okay, Kak Melu. Rindu Kak Melu lah tu. Salam Kak Melu. Ada tengok I Can See Your Voice semalam? Kak Melu kan tengok cerita macam tu. Sebab Kak Melu tak ada. Dah sikit lagu. Ucapan, sedihlah tak ada bazar tahun ni. Sabar. Itu tanda kita mudah kurus sikit lah. Syakila Fadil, Kak Melu, saya rindu dekat rambut saya sebab saya dah botak. La ilaha illallah, siapa pun tobek rambut kau. Tak apa. Rambut yang tobek, botol nampak botol elephant pun aku boleh guna kan. Nah, nak letak ni nak baca ni. Okay, first of all, tak nampak. Kak Melu nak beritahu congratulations kepada anda yang bertahan tak putus rambut. Okey, sabarlah. Sedangkan kekanda di medan perang pun bertahan kan. Sebab Kak Melu nak kongsikan ni dia. First thing first, larangan larangan kedai gunting rambut dan juga salon kecantikan dan kedai cermatik ni yang Kak Melu baca dekat Twitter. Alright, dekat mana? Twitter, okay? Tapi ni adalah larangan yang Kak Melu baca untuk kawasan negeri Selangor. Dekat negeri lain macam mana? I heard dekat negeri 9 pun tak boleh. Lepas tu kita nak update pasal keadaan Selangor sebab Kak Melu kat Selangor kan. Kak Melu nak update lah, kok you tak nampak ke macam baru tahulah ni dia merah. Semerah hati Kak Melu, nampak? Merah tau.
Paling tinggi sekarang ni of course dekat Hulu Langat, kepada all Kak Melu punya lover kat situ. Ramai Kak Melu punya lover. Kepada Kak Melu punya sahabat-sahabat yang dekat Hulu Langat, please stay calm and be safe, okay? And Klang 166, dekat Sepang 61, Hulu Selangor 45, Petaling Jaya 359. Habis aku. Okay, tak apa. Yang penting kita mana stay home. Clever girl. Okay, kita baca komen dulu ke nak baca update dia? Update masa tu ni. Okay, Kak Melu, baguslah kedai gunting rambut tak dibenarkan buka, kata Mios. Okay, BFF Kak Melu ada kat situ ke? Kak Jihan, Kak Zara. Korang ni, bila Kak Melu masuk pun jangan kaitkan dengan artis-artis yang suka tumpang pergi Kak Melu. Kan macam Zara, Jihan, Sheila tu semua nak semua tumpang. Encik Roy kata tak boleh niaga kat Uptown bulan puasa ni Kak Melu. Sabarlah nak buat macam mana. Okay guys, again. Insan daripada Dato' M. Nas dan juga Yus Nisa menghiburkan you guys malam ni. Malam ni kenapa lagu-lagu semua macam dua tadi? Dua dunia, goyang dua jari, lepas tu dua jiwa satu hati, sekarang ni dua insan. Sebab dua minggu lagi kita akan tambah PKP kita. Okay, I nak update pasal Selangor dah sudah, but you guys, alamak aku tak tekan apa tadi tu? Salah tekan. Jangan tekan suka-suka tekan lagu orang, boleh tak? Kak Melu ni bencilah. Okay, maafkan Kak Melu. Kak Melu ganas. Okay guys, this is the latest update. In case ni kita buat manual lah ya, sebab Kak Melu kat rumah sorang-sorang kan. Geng-geng Kak Melu tak ada. So confirm cases until today 13 April dan 4817. Dah recover alhamdulillah hampir separuh ya, 2276, masya Allah. Namun Kak Melu kan tak suka baca death ni. Nampaknya dah naik satu. Kak Melu tak suka. Dah 77 orang korban untuk COVID-19. Guys, we can do this, okay? Okay, pada anda yang baru saja bersama dengan The Real Fafau Instagram, Melo take over. Okay, kalau nak baca komen, nak tinggal tekan komen-komen kat bawah ni. Eh, apa benda yang banyak-banyak kat bawah ni? Oh, ada komen juga. Bukan Melo tak pandai lah tekan ni. Oh, sorry. Kita nak bagi komen, nak bagi ucapan dekat IG di bilik. Okay, terima kasih Kak Melu hiburkan hati kita malam ni. Azrin Azlan, sabarlah laki komen dia. Siapa suruh? Agaknya bila PKP ni akan berakhir? Saya kalau boleh nak esok. Tapi yang penting kita kena lakukan tugasan kita sama-sama. Okay? Girl. Okay, thank you Kak Melo bacakan. Kak Melo Ismailif. Kita duduk kat Kajar lah. Acik Syifa ya ke Faham Faham. Syilpa pun boleh. Kak Sheila Hamzah. PM ada buat perusahaan petang tadi. Of course, petang-petang kita kena baca. Okay guys, boleh komen lagi. Komen ataupun bagi ucapan kepada mereka-mereka yang korang rindu. Kak Melu betul ke PKP sampai habis raya? Okay. Raya Cina, raya India, raya Melayu semua tak kisah. Yang penting sekarang ni janji kita bebas daripada gejala ni, okey? Okey, korang nak lagu apa? Korang nak bagi tahu dekat Kak Melu. Malam ni Kak Melu cuba tulis. Nampak Kak Melu tulis tau update-update sekarang ni. Korang dah tengok belum posting si Duria Fafau tu? Dia pakai ala-ala PPE tu. Dah tengok ke belum? Korang tengok tekan love. Macam tu. Belum tengok? Korang ajar. Okay, nak lagu apa? Nak lagu apa? Dua. Tajuk dua. Tajuk dua. Okay, okay. Satu cinta dua jiwa. Siapa nak? Tak nak pula. Kan bila orang tutup kan marah. Okay, siapa nak lagu satu cinta dua jiwa? Ataupun nak lagu ataupun nak lagu nombor 2 Baby Shima. Macam tu. Oh, tekanlah. Ramai nak. Okay, cakap pilih. Ni lagu Baby Shima tau, nombor 2. Tak boleh pun
Nombor tau ada lagu ni. Nombor 2 Baby Shima. Okay, tapi sekarang ni Kak Melu nak you all pilih. Kak, you all nak pilih lagu Satu Cinta Dua Jiwa ataupun nak lagu Dua Insan Bercinta, sebab tema malam ni dua. Kenapa dua? Sebab dua minggu lagi. Ni, Syahira Anwar baru masuklah tu. Nak minta lagu Tiada Lagi Tangisan Misha Umar. Bukan kamu tak nak pasang, tapi tak ada tajuk perkataan dua. Faham? Sebab tema kita malam ni dua. Dua. Kahwin dua. Dia tak ada madu tiga. Dua. Ya, faham ya? Rara Public, Republic, Rindu Fafau. Fafau tak ada, kita dah buang. Okay? Okay, pergi masuk. Kejap ni Kak Melu nak tutup. Kak Melu nak tutup yang ni slowly. Okay, Kak Melu akan tutup slowly. Kak Melu akan tutup. Oh, tekan love. Tekan love. Tekan love. Ucapan untuk semua dalam IG ni. Stay home, stay safe. Okay, siapa kat rumah tekan love sekarang? Kak Melu nak tengok you kat rumah ke tak? Kat rumah. Yang dekat di bilik ni kat mana pula? Tak tekan love pun. Kurang ajar eh. Kat luar main-main eh. Jangan sampai Kak Melu panggil polis nanti. Oh, pun tekan love juga. Pun tekan love, tekan love, tekan love. Okay, okay. Bagus, bagus, bagus. Okay, again nak lagu Datuk Siti. Saya nak Satu Cinta Dua Jiwa. Yes. Okay, so Kak Melu akan kejap sama. Kita cakap dekat yang dekat Dura Fafau dulu. Kak Melu akan tutup dekat Dura Fafau ni. So, you guys akan pergi. Pergi dekat di bilik. Faham? Okay, Kak Melu tutup dulu. Bye.